Hi guys, let's continue with these silent woods. Okay, so a bit of recap. Before this, the story kita ends where si Mary dengan Finch dia naik dekat atas attic yang bahagian atas simpan barang tu kan. And Finch ni dia sembang-sembang dengan Mary and dekat bawah ada Cooper. Cooper ni dia tengah basuh pinggan. Atau nama lain dia Kenny, but we call him Cooper lah senang sikit. So yeah, so Cooper ni dengar yang si Finch ni duduk sembang kan dengan Mary. Sembang-sembang ni dia cakap ada a secret yang dia tak bagi tahu bapak dia, which is dia kata dia selalu pergi intai tengok that lady, the ginger head tu, ginger hair. So that is the last conversation yang kita ada with the last episode. So yeah, let's continue. Okay, so right after that guys, yang si Cooper ni, dia terus macam terlepaskan cawan dia tau. And then bunyi kuat lah. And then dia panggil si Finch dengan Mary untuk turun bawah. So time ni, si Cooper ni dia tak nak macam make the situation tegang. So dia macam act biasa je, nonchalant kan. Dia panggil si Mary dengan Finch turun bawah and then dia buat macam air panas, air koko macam tu, diorang minum and then dia terus gosokkan gigi si Finch and then dia basuh muka Finch, dia siap-siapkan untuk tidur. So dia pergi dekat katil tu, dia bacakan buku cerita and then si Finch ni tidur dekat atas katil. And then this time around, si Mary dia dekat ruang tamu tau. Sebab you know the only person that sleeps in the room is Cooper dengan Finch kan. So Mary ni dekat luar. Dia dekat luar, time tu dia buat air tau. Dia buat air dalam mug. And then mug tu memang dia dah siap dah lah. Dia letak dekat depan meja dia. Kira macam kawasan ruang tamu tu ada meja dengan kerusi-kerusi. So dia duduk. And then after Finch tidur, Cooper keluar daripada bilik tu. Dia pergi dekat sebelah Mary tau. Dia pergi dekat sebelah Mary and then dia duduk sebelah Mary. And then in this time, dia orang punya like, lutut belaga. Okay, this is in this episode there will be 18 plus sikit, but I will cover it up I won't go into detail. But so yeah, that is what happened. And then once again another spark between Cooper dengan Mary. And this time around, si Cooper ni dia macam tak boleh nak, how to say, dia macam hati dia berbolak-balik, like is this real, what is this between me and Mary kan. So this guy Cooper ni dia bangun and then dia terus macam dia cakap dia ngantuk, dia nak pergi bilik, dia kata dia nak tidur. So dia pergi dekat bilik and then suddenly si Mary ni macam stop depan si Cooper, dia pegang muka Cooper and then dia kiss pipi Cooper. I don't know why the fuck she did that. I mean, it seems like si Mary ni macam nak initiate the relationship. That's how it seems lah at that moment. And Cooper ni dia macam tertenganga, like what just happened. And macam dia blank, dia blur time tu. So time ni Cooper dengan Mary diam and Cooper ni terus masuk bilik and then Mary ni pergi dekat sofa tu and baring tidur. So it was like tiba-tiba dia macam tak ada angin, tak ada apa, tiba-tiba si Mary tu cium pipi dia kan. So Cooper ni malam tu dia tak boleh tidur. Dia macam teringat about that. Dia tengok luar, dia tengok tingkap kan. Time tu pun macam ada salji, so memang syadu teruk moment tu. So dia tengok luar and then end up dia tertidur. And bangun pagi tu dia realise dia macam bangun lewat sikit sebab tidur lambat malam tadi. So dia buka-buka mata dia, depan muka dia ada Finch macam pandang ke dia. Finch pandang. Lepas tu Finch macam main hidung dia. Dia kata bangun dia kan. Dia kata Mary dah buatkan breakfast dah tu. Dia kata kita orang dah makan sejam lepas dah. Cepatlah bangun Cooper. Bangun. Tu dia, yang Cooper ni pun dia macam bangun balik and dia teringat what happened last night kan. Dia still macam tak boleh nak move on from that. Si Cooper ni gang, dia duduk dekat dalam cabin tu for how many years? 8 years kan. Dia tak pernah tengok cermin tau. Dia tak nak tengok cermin. So that day, that morning, somehow dia rasa macam dia nak bersiap sikit. So si Cooper ni dia macam nak look presentable
does it mean that he, wanna take that relationship to the next level? I'm not sure. Tapi dia memang bersiap sikit lah. Dia kata dia ambil cermin yang dia sorok. Dia sorok cermin tu, dia keluarkan, and dia tengok cermin tu, dia terkejut tengok muka dia. Dia kata berbeza, dia, jambang dia apa semua ada beruban, rambut dia beruban. Dia kata maybe sebab because of stress kan. Stress. Dan si Cooper ni dia macam cuba untuk kemaskan everything, and then dia keluar dari bilik tu. Dah siap apa semualah. Ni dia keluar, dia nampak dekat meja makan tu ada Mary tau. Si Finch tu tak pergi main mana dah kan. And Mary ni tak menghadap si Cooper. Dia macam membelakangkan Cooper. Yang Cooper nampak belakang badan dia je. Lepas tu Cooper ni keluar, dia pergi dekat dapur. This moment gang awkward gila kalau kau baca. Sebab tiba-tiba macam tu kan. And Cooper ni dia macam nak bagi, tak nak the situation more awkward. Dia macam, hi, good morning Mary. Macam tu kan. Macam relax je. What are you doing? And Mary ni pula, dia macam malu juga. Dia cakap, Cooper. Dia tak jawab pun soalan si Cooper tu. Dia sebut Cooper. Dia macam, it seems like si Mary ni nak continue the conversation or what happened last night. Dia macam nak confront that thing. So yang si Cooper ni pula dia macam tak nak make it more awkward than what it is kan. So diorang pun macam buat relax je. So Cooper ni pun makan makanan dia, and Mary ni pun makan. And then dia sembang-sembang dengan Mary kan. And then diorang decide untuk keluar pergi main salji apa semua kan. So while diorang main salji tu, yang si Cooper ni perasan that salji dekat situ dah start melting. And deep down dalam hati Cooper ni dia kata, damn, dia kata, it seems like this is the moment where dia takkan dapat banyak spend time with Mary. Time ni diorang macam happy-happy kat luar kan. And then salji pun macam makin cair, makin turun, dah tak tebal sangat. Dan dia tengok atas memang matahari macam terik tau. Terik. But then still dia macam cherish the moment. Dia still do whatever life yang diorang ada kan, time yang diorang ada. But this time around Mary still tak cakap dia nak balik lagi. So dia macam assume that Mary akan balik. So dia just enjoy with Mary dengan Finch kan, as if they are a happy family. So it was night time, the same day, night time. Then as usual, Mary makan, Finch makan, Cooper makan. Dan dah siap gosok gigi apa semua, Finch pun dah tidur. Si Cooper ni dengan si Mary dekat ruang tamu. Dia dekat ruang tamu. So this time around, si lampu background battery. We continue with this. So aku lupa nak mention that morning masa diorang dekat luar tu, si gigi Finch cabut tau. So that night masa Finch tidur, diorang macam cuba buat, kan orang Mak Saleh kan kalau gigi cabut diorang tak bawa bantal kan. Dia buat benda tu. Tapi instead of bagi duit, dia bagi feather, bulu burung. Dia tukar. Time ni si Cooper dengan Mary tau. Dia orang tiptoe jalan jengket dalam bilik Finch tu, and then dia angkat bantal tu, and then dia tukar gigi dengan feather. And time tu si Finch tu macam terjaga tau. And then diorang macam tepuk balik bagi tidur, and then Finch sambung tidur. So diorang keluar balik dari bilik tu, diorang macam high five, macam wow, finally kan. Macam tak kejut kan si Finch tu. And dia ambil gigi tu, dia simpan dekat dalam satu bekas dekat dalam rumah tu lah. So both of them pergi dekat ruang tamu, and as usual dia sembang, buat air panas kan. And then something happened. Ni aku nak cerita pun dia macam 18 plus sikit this part, but I think this part of the story. Dia macam I have to tell, but I will cover it up a bit. So basically, while diorang sembang sama-sama tu, all of a sudden si Mary ni dia macam makin rapat dengan si Cooper. But the thing is about Cooper mention dalam book ni tau, at that moment juga dia cakap there is so many moments since high school where dia macam tak boleh nak continue that kind of things from happening. Faham tak maksud aku? Macam bila
perempuan initiate something, dia tak boleh nak continue that thing sebab it doesn't feel right for Cooper ni. But this time around dia kata I need to change lah, I have to do something. So dia initiate juga. Bila Mary tu come close, dia pun come close. Ayo. Okay. So oh my god. Okay. So they kiss, and it went from a normal smooch to a bit tu sikit lah. So diorang memang macam in love lah at that moment kan. Macam memang gah gila kan. And then all of a sudden si Mary ni tolak Cooper tau. Dia tolak Cooper, and then dia duduk sebelah Cooper, and then dia macam pegang kepala dia. Dia macam, what have I done? Dia macam, this is not right. Mary tiba-tiba. Cooper macam terkejut lah kan. Macam, kenapa? What's wrong kan? And then all of a sudden si Mary ni dia macam cakap, dia kata, I came here, saya datang sini just nak hantar makanan, just nak forget everything, bukan find a partner. Dia kata sebab dia still in a process of healing. Sebab suami dia cheat on her kan, ada perempuan lain. So the fact that dia macam move on macam tu je, it's not right bagi si Mary ni. So Cooper ni dia macam faham. And at that moment, in the heat of the moment tu, si Cooper ni terpaksa macam tarik diri dia from that environment. Sebab you know, like baru jadi macam tu kan. So dia macam tarik diri dia macam jauh sikit, and then si Mary tu cakap kat dia, dia kata, I think I should go back tomorrow. Sudah. Apa yang si Cooper imagine pagi tadi, which is Mary leaving, is finally coming true. Sebab si Mary tu mention that at that moment. So Cooper ni pun macam, kenapa? Dia kata, why don't you just stay here kan? Kan tak ada siapa-siapa dekat sana. Memang si Mary ni dia tak ada anyone tau. Abang dia dah meninggal, mak ayah dia dah tak ada, suami dah tak ada. So she has no one. Just kerja je. Why not you stay here with us? Si Cooper ni macam bagi idea. And then si Mary tu cakap, dia kata tak boleh. Dia kata, I have so many things dekat sana. Macam rumah abang dia, rumah mak ayah dia yang dia kena handle kan. So it is not right for me to just leave everything behind. Dia kata. So Mary ni cakap, what if nanti sama musim panas dia akan datang balik. Dia kata, this is not macam the decision for her to stay terus itu macam so sudden, macam tak ada plan, tak ada apa, tiba nak situ, tak boleh lah. So Mary cakap, I love you, dia kata, tapi let me sort things out first. Macam tu, balik rumah apa semua. And Cooper pun faham about that kan. And then dia macam, alright, okay. So si Cooper ni pergi bilik dia, and Mary pun pergi dekat dia punya ruang tamu tu and tidur. So the next morning, everything went as normal, and diorang tak macam awkward sangat. And then the usual things happen lah. Diorang buat breakfast, makan apa semua, and then all of a sudden si Cooper ni perasan ada bunyi kereta approaching the house, which is very macam tak normal kan, sebab it is morning, dan salji lebat macam tu. It's not that lebat, but still salji lah, sebab dah makin cair kan. Orang datang for what? There is nothing here. So si Cooper ni dia terus jerit root beer, which is the keyword, kalau korang ingat daripada episod lepas, for Finch untuk menyorok, jangan tunjuk diri dia. So dia panggil Finch, dia cakap root beer. So both Finch dengan si Cooper ni decide untuk menyorok bawah, macam bawah tanah. Diorang ada tempat simpan barang makanan bawah tanah tu kan. And dia cakap dekat si Mary, dia kata, whatever happens, jangan mention about us, just cakap awak datang sini bila time winter and just relax. Macam mana dekat situ usually tak ada orang duduk, but this time around sebab kau winter dia datang situ. Dia cakap macam tu dekat Mary. Mary macam terkedum, macam what is going on, kenapa nak kena nyorok kan. So yang si Cooper dengan Finch menyorok bawah tanah, dia masuk, dia lock, and then dia tunggu bawah tu. The thing is, rumah diorang ni kan rumah kayu cabin yang biasa tu kan. The floor kau boleh nampak dari bawah tu ke atas dia ada macam lubang-lubang. So yang si Cooper ni intai lah.
dia intai, dia tengok what is going on kan. And then suddenly ada orang ketuk pintu rumah, cabin. And dia nampak yang si Mary tu tak bangun daripada kerusi makan tu. Sebab dia orang kat meja makan tadi kan, tak bangun. Lepas tu yang Cooper ni macam, Mary bangun je, jangan bagi suspicious kan. And then suddenly Mary bangun tau. Mary bangun, dia tolak kerusi makan tu, dia pergi kat pintu. Dia buka, and then yang Cooper tu intai lagi, dua polis dekat depan rumah diorang, cabin tu. And then yang polis tu macam introduce themselves, and then dia tanya, awak siapa? Dia tanya dekat Mary kan. And then Mary cakap lah, this is tempat ayah dia buat dulu. So bila time winter dia akan datang and just spend time here. It is nothing serious lah. Dia kata just sebabkan winter and free kan, dia datang sini. And then one of the police macam cakap dia nak masuk, boleh tak? And Mary macam tak nak bagi tau. Mary kata tak boleh. Dia kata sebab kasut awak kotor, dia kata dekat polis tu. Sebab kasut diorang, boots diorang tu memang kotor tau, tanah. Sebab kalau korang perasan bila time winter, bila dia cair kan jadi basah kan. So kasut diorang tu macam ada lumpur-lumpur tau. So yang polis tu still macam sekejap je, dia kata nanti diorang kemaskan balik, dia kata lantai tu. And then yang Mary tu cakap okay boleh, tapi pijak dekat bahagian yang ada rak tu. Dia kata macam ada kapet kecil kan, pijak situ je, jangan masuk dalam sangat. Dia bagi macam boundaries lah. So polis tu cakap alright okay, dia kata. So both of them masuk, and then diorang macam tengok sekeliling rumah tu tau. Tu yang Mary tu macam pelik lah, kenapa, apa masalah kan, asal datang sini. Lepas tu yang polis tu cakap, dia this moment yang si polis tu still macam look around tau. And then one of the polis tu, yang lagi seorang belakang dia, found out that one of buku Finch atas lantai tu. The thing is, Mary cakap dia duduk dekat situ sorang-sorang. So asal ada buku budak kecil kat tepi tu? Sudah. So yang polis tu ambil buku tu, dia baca kan, dia kata ni buku budak-budak ni. Kenapa ada buku budak-budak macam baru pakai kan? Tu yang Mary tu dia, sebaik dia boleh terus jawab tau. Dia cakap dia librarian, so macam normal for her to bring back buku kan, budak-budak baca apa semua. Ya ke? Polis tu cakap right. Lepas tu ya Mary tu still once again tanya, apa yang kau nak kat sini kan. Tu polis tu cakap there's a missing people dekat dalam hutan ni. What do you mean kan? Macam tiba-tiba kan. And then dia kata a girl datang masuk dalam hutan ni and then tak balik rumah. And dia orang tunjuk pamphlet tau, pamphlet yang mak ayah perempuan tu buat. And si Cooper ni intai dari bawah, dia nampak Ginger tu, budak perempuan Ginger tu hilang. So sekarang ni polis datang dekat forest tu untuk do a search. Diorang ni baru start searching for that girl. Sebab macam baru hilang budak tu. It has been 5 days macam tu, and then diorang baru dapat locate the last place yang budak perempuan ni pergi, which is that forest. So yang Mary ni macam terkedu lah kan. Macam muka Mary macam dapat connect the dot. Something is not right. Like why Cooper ni menyorok, why Cooper ni duduk sorang-sorang dalam hutan, and why ada perempuan hilang, and why anak dia tak sekolah. Everything seems wrong dekat mata Mary ni. Muka dia nampak macam, sebab Cooper ni kan boleh intai dari bawah, dia nampak muka Mary tu macam pelik sikit. Dia macam dapat connect the dot, something is not right. So this time around si Cooper tu dengar lagi tau apa yang polis tu cakap. Dia polis tu sambung. Polis tu kata, dia kata that girl is a newspaper dekat sekolah dia. Dia high schooler tau, budak tau. Dia macam budak-budak yang buat majalah, buku apa semua. So she love taking pictures apa semua. So she usually come to the forest just untuk ambil gambar nature apa semua. And one of the two SD cards dijumpai dekat dalam bilik that girl, and most of the pictures dalam tu lead them to this forest. And time ni si Cooper tu memang flat out macam damn, dia rasa macam dia dah terkantoi. Sebab dia takut one of the pictures yang kat dalam SD card tu ada gambar dia dengan Finch. Kan ingat tak yang dekat pokok yang tebal tu kan. So dia macam, dia rasa ada gambar dia orang dalam tu.
gambar Finch dengan si Cooper ni. Sebab why the heck polis ni datang dekat situ? It doesn't make any sense. And the polis tu pun macam tak tahan si Mary tu, maybe sebab tak ada gambar Mary dalam tu. It doesn't, time ni si Cooper ni memang slowly rasa macam, damn, after 8 tahun I have done everything, macam ni je habis, macam ni je ending dia dengan si Finch. Is this how it is? Kan, macam dia menyesal gila pergi hutan tu that day. Dia kata, hi guys, this is the next day, let's continue. Okay, so basically this time around Finch dengan Cooper dekat bawah lantai tu kan, dekat bawah storage room tu, and then diorang intai dekat atas, ada 2 orang polis dengan Mary. This time around si siapa nama Finch, dia look at her dad Cooper tu, and dia realise muka bapak dia ni macam lain. Muka bapak dia ni macam berubah. Sebab bila dia dengar the 2 polis tu, dia cakap dekat Mary like, are you okay? Is everything truly okay? If there is anything wrong, bagi tahu sekarang. Polis tu cakap dekat Mary. This time around si doktor tu, one of them bagi, apa tu nama, business card, macam card yang ada nombor telefon diorang, alamat diorang, apa semua tu kan, dia bagi dekat Mary. Lepas tu dia still once again dia pandang muka Mary, dia kata, anything tell me now or call me later. If this place tak ada line, sebab dekat dalam tengah hutan kan, please go to the gas station kat luar tu and then terus call kita orang. Polis tu cakap. Polis tu still macam bergegas untuk si Mary tu bagi tahu if there is anything wrong. Sebab the situation itself is very macam tak kena. Okay, aku nak korang faham sekarang ni dekat tengah hutan tu, a lady living alone, and dekat dalam hutan tu juga ada missing case, missing people, case yang baru. So this whole thing macam nampak tak proper lah for a lady untuk stay situ. Lepas tu these 2 polis cakap, awak nak kami stay sini ke sampai however long awak nak kan. Lepas tu Mary ni dia cakap, dia still bohong dekat polis lah. Dia cakap, oh it's okay, dia kata next morning saya dah balik dah. Kalau boleh minta polis tu beredar daripada sini lah, sebab dia rasa dia tak selesa. Sebab yelah kan, polis dengan seorang perempuan macam dia tak selesa, Mary kata. So polis pun macam okay, alright, dia dah bagi details everything, dia keluar dari rumah tu. And then the 2 polis tu at this moment tapi Mary tak dengar yang one of the police tu macam tolak bahu kawan dia. Dia cakap, kau suka perempuan tu kan sebenarnya, perempuan tu lawa, Mary tu lawa. So dia macam lama dekat dalam rumah tu because of nak flirt juga dengan si Mary. Tapi Mary tu macam layan tak layan. Sebab Mary ni time ni gang, dia macam dah tak ada mood tau. Dia memang tak ada mood langsung, because dia macam dapat new informations, and dia dapat like put the puzzle pieces, like something is wrong dengan Cooper. Memang something is wrong. And Cooper pun dia nampak muka si Mary tu lain. Dia nampak Mary ni macam tak senang. Dia rasa macam something is wrong. Kan kita boleh nampak dekat muka orang kan, macam tu lah yang Cooper ni nampak dekat muka si Mary. And then bila the 2 polis sudah keluar dari rumah tu gang, once they are gone, baru yang si Cooper dengan Finch ni keluar tau. Dia keluar, bawah tu kan gelap kan. Si Finch dengan Cooper ni macam silau gila. And then baru dia nampak si Mary duduk dekat atas kerusi meja makan tu kan, macam tempat diorang makan tu. And then membelakangi diorang, membelakangi si Cooper dengan Finch. And this moment Cooper cakap, alright, okay, something is wrong dengan Mary, yang macam ada vibe is not right. So dia cakap dekat Finch, ambil buku-buku awak apa semua ni, and then pergi masuk dalam bilik. Give me a couple of minutes. So Finch tu pun macam okay, dia kata dia ambil barang-barang dia ambil like the books and stuff, dia pergi masuk bilik dia. And then Cooper ni pergi dekat Mary. Dia pergi dekat belakang Mary, dia pegang bahu Mary tau. And then Mary tu terus macam mengelak, dia macam flinch. Dia kata, don't touch me, dia kata. Itu yang si Cooper ni cakap, I can explain, let me explain kan. Tapi Mary tu dia memang macam dah tak ada mood dah. Dia cakap, do you understand what I'm feeling right now? Ni Mary cakap, do you understand? Do you see how it is? How my POV, dia cakap. Sebab like the first thing, diorang ni duduk tengah hutan without any food supply. Orang normal mana je yang ni Mary cakap kan, orang normal mana je yang duduk macam ni.
And then kenapa anak kau tak sekolah? Kenapa Finch tak sekolah? And kenapa Finch tak pernah masuk kedai? Dia memang banyak soalan tau. Dia tubi-tubi dia bagi kat Cooper. And Cooper ni tunduk. Dia tak boleh nak jawab. Dia memang sedih lah time ni. And then Mary tu still cakap, please tell me everything, A to Z, because if not I will go. Dia kata, sebab something is wrong, something is totally wrong. Sebab dia cakap, do you see like in my eye, dekat mata aku sekarang ni, it seems like kau ni bunuh perempuan yang hilang kat dalam hutan tu. Mary tu dia hinting towards that like case lah. So in this moment kan, si Cooper ni dia macam down, dia terus down. Sebab even dekat bawah tadi tu pun, si Finch keep on asking kan, kenapa muka ayah dia lain. Sebab Finch ni dia aware dengan the situation lah, even though dia baru 8 tahun. Lepas tu yang Cooper ni dah teringat balik Dia kata, dia kalau boleh, ni dia tak cakap ni everything yang aku nak sebut ni in kepala si Cooper. Dia kata, if boleh, dia akan cerita everything to Finch dengan si Mary. But ni dia macam go back into the past, apa yang jadi dengan Finch. Okay, aku nak korang imagine balik. This is the time yang Cindy dah mati, so tinggal Cooper dengan Finch. Finch time ni baby tau, memang baby kecil, tak boleh bercakap. So time ni diorang dekat rumah, suddenly ada CPS datang rumah diorang, Child Protective Protection Service, macam orang yang jaga kebajikan anak-anak dekat Amerika. So these people datang and rampas Finch daripada si Cooper ni. And Cooper ni macam terkejut, like out of nowhere orang ambil anak dia. The thing is, dia jaga Finch perfect, everything is good, kenapa kau buat macam tu? So Cooper ni cuba nak cari macam the reason why someone call CPS, and end up dia pergi ke rumah mak ayah Cindy. Mak ayah Cindy ni aku nak korang imagine dia someone yang kaya tau. Even Cindy sendiri pun someone yang ada kelas tuition, ada macam very high class lah. Kira macam banyak duit lah diorang ni, memang banyak gila duit. So bila dia pergi ke rumah si mak ayah Cindy tu girlfriend Cooper dengan mak si siapa tu, Finch. So bila dia pergi ke rumah mak ayah Cindy ni diorang panggil Mr. and Miss Judge. Diorang punya nama belakang diorang tu Judge. So dia pergi kat itu, dia ketuk pintu, bapak Cindy buka. And then dia buka, belakang bapak dia tu ada Miss Judge, which is mak si Cindy. Mak si Cindy tu tengah pegang Finch. Faham tak? Mak ayah Cindy ni call CPS, dia cakap tak apa benda sampai orang CPS tu masuk ke rumah Cooper and ambil Finch. So time ni Cooper ni dia memang bengang, dia marah gila sebab yelah anak sendiri kan, kau nak ambil anak aku. Tahulah tu cucu kau, tapi agak-agak lah kan. Sebab the thing is, kalau kau main dengan CPS ni, dia boleh macam masuk sampai ke mahkamah, hakim semua. It became macam sangat sukar lah diorang punya proses kan. So memang Cooper ni marah tau. Dia kata because of CPS ni dia jadi susah nak jumpa anak dia dah lepas ni. Dah lah dia dah kehilangan isteri dia, mak dia dah tak ada, family dia yang lain dah tak ada, anak dia seorang je dia ada, Cooper. So dia memang bengang gila time ni. Kita pun faham kan. So Cooper ni dia acukan pistol geng. Dia acukan pistol ke arah si bapak Cindy tu, Mr. Judge. And then dia terkejut lah, bapak Cindy tu macam terkejut lah. Dia terus buka pintu tu. And then yang mak Cindy tu macam jerit terkejut. And then dia terus tutup mulut sebab dia nampak pistol tu. Dia tutup mulut. And then yang si Cooper ni minta, dia kata, bak sini, bagi si Finch tu dekat aku sekarang. Dia memang marah, dia bengang time tu kan. Lepas tu yang mak Cindy tu datang bagi Finch tu dekat Cooper. And then Cooper ni cakap, korang ada bilik bawah tanah kan, bilik game tu, kau pergi sana sekarang. So time ni aku nak korang imagine dia macam dekat depan pintu rumah tu kan, dah dalam rumah tapi depan around area depan tu. So dia letak Finch tu dekat atas lantai, and then dia acukan pistol time ni. And then dia suruh yang mak ayah sini ni slowly back away, jalan ke belakang and turun ke bilik bawah tanah. So dah sampai kat bilik bawah tanah tu, si Cooper ni dia keluarkan selotip. Dia selotip si mak ayah sini ni. While diorang turun tu,
si mak Cindy tu, dia macam cuba nak lawan balik tau. And then Cooper tertumbuk pipi mak Cindy. Dia tau. Dia bukan saja sebab yelah orang macam lawan dia balik kan. So dia tertumbuk and pistol tu macam tergoris bawah mata dia. So dia ada luka sikit kat bawah mata mak si Cindy tu. And time ni ayah Cindy tu pandang ke muka Cooper. Dia nak marah, dia nak macam cakap something tapi dia tahan. Sebab dia tahu if dia cakap something, things will escalate to the next level. Takut pistol tu akan ditembak kan kat arah dia orang. So bapak Cooper ni macam chill dulu. And then dia selotip tangan dengan kaki mak ayah si Cindy tu. And then bila dia nak selotip mulut tu, ayah si Cindy tu ada keluarkan kata kesat lah dekat si siapa tu, Cooper. So bila dia nak tutup mulut si mak Cindy pula, dia cakap dekat mak Cindy tu, dia minta maaf. Dia kata it's accident, dia tak sengaja. Lepas tu dia tutup mulut. And then dia pergi naik atas, dia ambil Finch. And then dia orang beredar. This time around, Cooper dengan Finch ni terus bergerak to the cabin. Sebab time tu actually dia macam tak berapa nak plan sangat tau. Sebab dia tak tahu nak pergi mana. And then suddenly Jake keluar dekat ingatan dia. Dia kata, oh alright, Jake kata kalau nak stay dekat this place, datang je terus kan. Kunci pun dia ada. So dia terus pergi ke cabin. That is the start of this whole thing, that situation. The thing is, Cooper tu lari because dia tahu benda yang dia buat tu silap kan. Ambil anak secara forceful kan, dah lah dia involved dengan CPS. Lepas tu kurung mak ayah orang bawah tanah tu. Lepas tu yang siapa tu, si Scotland tu kan, dia datang awal-awal dulu dekat rumah cabin tu. Dia bagi surat khabar tu kan. Surat khabar tu memang keluar details by statement yang keluar by mak ayah Cindy, cakap suami anak dia ni dah gila, rampas cucu dia orang and bawa pergi duduk mana tak tahu. So diorang ni memang do a big search for this Finch dengan Cooper ni lah. Memang a big case. Okay, so now we go back to the current timeline where Mary dengan si Cooper ni cuba nak cakap kan, cuba sembang what actually happens and all of that things lah. And Finch sekarang ni kat dalam bilik. So this time si Mary tu memang pandang muka Cooper tu dengan penuh harapan, waiting for explanation. Like, tell me that I'm not crazy, tell me that I am wrong. Sebab dalam kepala Mary sekarang ni, Cooper ni memang jahat, Cooper ni gila, Cooper ni buat something wrong, tapi dia tak nak bagi tahu. So this time si Cooper tu dia macam bersalah. Dia cakap because if dia bagi tahu from A to Z, dia akan jadi, si Mary ni akan jadi someone yang berkomplot dengan si Cooper. Sebab sekarang ni, okay, betul, memang betul Cooper ni buat salah, buat silap, but the reasoning behind that, dia macam masuk akal. Why someone, a dad would do that, in a way. So dia macam, if aku bagi tahu dekat Mary sekarang ni Mary ni akan jadi someone yang buat salah juga, sebab take cover or cuba selindungi someone yang buat silap. So Cooper tu dia memang fikir panjang. Dia tak tahu what should I do in this moment. Sebab if aku bagi tahu kat Mary sekarang ni memang dah jadi bukan macam a partner lah in this crime. So dalam kepala si Cooper ni pun dia cakap, dia kata dia sebenarnya bersalah gila sebab libatkan Jake. Tapi at the same time dia kata Jake memang willingly help si Cooper. Okay, there's a reason why Jake sanggup buat everything for Cooper. Because in this story daripada awal aku ada skip this one part tau kan. Sebab this one part is a bit macam additional information, which is while diorang dekat Afghanistan. Si Jake tu actually dia pergi to Afghanistan dengan si Cooper tau. Both of them kenal kat situ. So while diorang dekat sana kan, si Cooper ni dia pandai tengok map semua, so dia tahu kan basically the head of the team tu
So Jack ni one of his best friend lah dekat dalam dekat Afghanistan tu. So there's a one moment where a bomb, something happened to kaki si Jake. Kaki Jake ni memang pecah habis tau. Memang rosak. Dia macam daging dia terkeluar. So memang dia tak boleh jalan. And there's a lot macam bullets, everything. Perang. So the only person yang tolong si Jake ni is Cooper seorang je. So for 3 days straight, diorang lose connection dengan diorang punya team, dengan askar team diorang, and Cooper is the only one yang keep him survive, because without Cooper, Jake ni mati tau. Yang ni part ni aku baca sedih lah, aku tagih sikit sebab dia macam dia dah jadi macam brotherhood bond between Cooper dengan Jake. Diorang dah jadi macam sama darah, satu darah dah basically, sama macam a family, erat lah. So memang the whole day dia ada explain tau dalam tu, diorang nak survive minum air kencing. Terpaksa sebab dahaga sangat. So end up a rescue datang and Jake dengan si Cooper ni survive. They survive. Actually Cooper ni boleh je survive seorang, lari terus, but no, dia papah si Jake tu pergi menyorok sedih. Aku baca ni memang sedih tau. Dia tak lah, dia jadi, kita understand why Jake sanggup buat macam tu. Why Jake yang dah kaki dah teruk tu kan, drive setiap tahun jauh gila just semata-mata nak hantar makanan. Tu sedih. Tu lah, dia itu part of this story yang aku skip a bit sebab dia macam berkaitan dengan Afghanistan semua kan. So yeah, that is the reason why yang si Jake ni jalan pun sengit-sengit, pegang kayu, tongkat kayu, kalau tak boleh nak jalan betul. Sebab itulah bom yang kena ke kaki dia tu, sebab habis dia punya kaki. So the reason why yang Jake tu mati pun because of kaki dia juga, dia infection, dia macam makan dalam kan. So yeah, he live a good life lah, berapa tahun dia hidup kan. And yeah, dia survive sampai hari tu pun, sampai a couple weeks back pun sebab Cooper. So yeah, that's the thing, that's the reason why Jake ni sanggup bagi cabin, bagi makanan, everything to Cooper. And this time si Mary tu dia cakap, dia kata, I don't understand why Jake sanggup buat semua benda ni. I don't understand anything, but I trust my brother. So I want you, aku nak kau sekarang ni bagi tahu aku from A to Z, because in my mind ni Mary cakap, in my mind I see myself living here. Dia kata, I see myself as a happy family with you guys. Why did you broke my trust on you? Dia kata, tell me everything, tell me or I'm gone. Dia kata. So this time Cooper ni dia dah, how dia sayang Mary, but if dia bagi tahu Mary ni pun dah berkomplot. Kesian gila kat Cooper tadi. Dia macam don't know what to do, don't know what kind of decision yang dia perlu buat. So they end up, they take a time, dia pandang muka Mary, dia cakap, alright, tonight I'll tell you from A to Z, I'll tell you everything tonight. So yeah, I guess that's all for today's episode, and next episode will be the finale. That is, okay, finale ni I cried, aku nangis gila sumpah sebab it is so good. Alright guys, thank you for watching, and I'll see you guys in the next video. Bye bye guys. Mwah.